Okey, seterusnya ialah bab 13, perkhidmatan pusat sumber sekolah. Okey, apakah jenis perkhidmatan yang kita berikan kepada pihak uh, sekolah kita? Okey, uh, contohnya ada perkhidmatan peminjaman buku, peminjaman buku rujukan, uh, peminjaman berkelompok, peminjaman bahan bukan buku, peminjaman peralatan, peminjaman daripada pihak luar. Uh, reprografi. Okey, yang reprografi ini adalah uh, contohnya buku-buku seperti buku Red Spot eh, buku ah uh, Red Spot adalah buku yang limited. Jadi kita memperbanyakkan buku tersebut dengan membuat salinan. Uh, biasanya kita gunakan buku yang nipis saja yang kita buat cetakan semula. Ah uh, supaya uh, warga sekolah ataupun murid-murid dapat uh, menggunakan buku tersebut uh, apabila mereka ditugaskan untuk membuat kerja khusus ya eh. jadi kita perbanyakkan buku tersebut untuk kemudahan uh, murid sekolah okey koleksi uh, soalan, rakam, salin, sebaran maklumat, rekreasi khidmat nasihat dan bimbingan pameran, po, uh, promosi dan sebagainya. Okey, di sini uh, saya sentuh sikit tentang peminjaman uh, buku eh, dan pemulangan buku. Jadi, uh, kita sediakan peminjaman, uh, peminjaman buku ini secara uh, manual ataupun otomasi. Uh, Seandainya sekolah mempunyai otomasi, mereka akan membuat pinjaman secara otomasi ha, tetapi jika mereka tak mempunyai otomasi mereka akan membuat uh, pinjaman secara manual, sebab tadi saya dah terangkan eh, tentang uh, sirkulasi tadi, jadi di situ pinjaman buku dan bahan bukan buku dan pinjaman berkelompok uh, digunakan uh, untuk semua guru yeah, dan juga bila kita ada aktiviti-aktiviti dan relief, aa, boleh digunakan pinjaman berkelompok. Peralatan ni, pinjaman peralatan ni aa, menggunakan aa, peralatan ABM kita ke ataupun aa, bahan permainan. Aa, contohnya congkak, catur, syahiba. kita berikan pinjaman kepada aa, semasa koko ataupun semasa uh, mereka memasuki pusat sumber sekolah. Okey, rakam salin ni kita ada menjadikan a uh, duplikat uh, CD eh yeah. kalau kita ada a uh, di punya mesin untuk buat rakam salin, kita boleh buat a uh, perkhidmatan rakam salin. Ya. Yeah. Uh, okay, seterusnya uh, Waktu perkhidmatan Okey. Waktu perkhidmatan kita okey. Biasanya kita akan buka pada setiap masa kepada semua kelas ya. Ah uh, daripada mula buka uh, sekolah dibuka hinggalah habis waktu ah uh, sekolah. Mungkin ada perkhidmatan yang mengadakan daripada pagi hingga tengah hari. Mungkin sebab sesi uh, satu sesi saja. Jadi mereka tamatkan mungkin dalam pukul 2 petang. Ataupun ada yang mengikut waktu pejabat. Kalau satu sesi, uh, mulakan pagi. Uh, waktu pagi tu mesti uh, dalam pukul uh, 6.30 atau pukul 7 lah. Uh, bila cikgu datang untuk buka library, sehinggalah waktu uh, petang Uh, habis waktu pejabat Itu seandainya ada Yang bertugas sehingga petang Tapi kalau tak ada ikut eh, Kesesuaian uh, waktu cikgu itu Waktu masa khas Setiap kelas Waktu rehat, waktu tengah hari Waktu petang, hari sabtu Waktu cuti sekolah uh, Dan Jadual waktu uh, Perpustakaan dan media mesti uh, Dinyatakan Bila pusat sumber ini aa, uh, diadakan eh dimasukkan dalam jadual cikgu seterusnya bab 14 ialah automasi pusat sumber sekolah automasi ini uh, bergantung kepada sekolah ada sekolah, uh, sekolah yang mempunyai automasi ada sekolah yang tidak mempunyai automasi tapi uh, kalau boleh kita galakkanlah cikgu pilih salah satu sistem automasi yang boleh digunakan Uh, untuk pusat sumber sekolah Jadi lebih uh, sistematik Dan kita sekarang dah uh, Zaman era ICT cikgu, eh? Jadi kebanyakan uh, Maklumat di hujung jari Jadi kita pun mestilah uh, Untuk uh, Wujudkan automasi ni Ada yang jenis uh, Free ya eh, cikgu Open source Jadi uh, di sini uh, kita boleh Cikgu, cikgu boleh tanya pada guru-guru lain lah GPM lain Bagaimana otomasi ini diperolehi? Ya, kalau dah tak dapat juga mesti ada uh, secara manual. Okey, dalam sistem otomasi ini uh, kita perlukan uh, satu jenis sistem. Tak kira lah apa jenis sistem uh, percuma ataupun berbayar, ya? kita beli. Uh, dalam sistem ini mesti ada sistem keselamatan. Data-data kita kita mesti buat backup sebab. Andai kata uh, komputer kita korup. Uh, dimasuki virus ke apa. Jadi kita ada backup cikgu. Uh, kita buatkan mungkin uh, kita backup dalam bentuk uh, manual. Ataupun kita backup dalam masuk satu lagi uh, apa sistem uh, perisian ataupun dekat uh, bahagian uh, kita buat partition macam mana eh uh, untuk selamatkan sistem kita. Lepas tu kita buat menu utama dia apakah uh, menu utama tu? kita kena tahu apa menu yang ada dalam sistem tersebut supaya memudahkan kita uh, menguruskan pusat sumber kita jangan yang terlalu simple cikgu eh pastikan kalau kita nak beli sistem otomasi atau nak gunakan sistem otomasi adalah yang memudahkan kita memproses buku uh, dan apakah output dia laporan dia apa jenis laporan yang yang dapat kita perlu ni daripada sistem otomasi tersebut. Okey, prosedur memasukkan data. Eh? Jadi kita ada manual kerja dia. Secara uh, mungkin disediakan dalam buku ataupun kita uh, tuliskan langkah-langkah uh, prosedur dia eh? untuk menggunakan sistem otomasi. Jadi bila cikgu berpindah, cikgu bertukar, guru yang baru dapat tahu bagaimana nak uruskan sistem otomasi. Kadang-kadang ada yang uh, telefon saya beritahu, saya gunakan sistem otomasi Uh, X Dan saya tak tahu bagaimana nak gunakan yeah. Jadi Ini menyusahkan JPM uh, yang baru Jadi cikgu pastikan Sistem otomasi cikgu kena tahu Kena tanya guru lama Apa sistem otomasi Yang digunakan Dan uh, Pastikan pengawal pusat sumber pun tahu Jadi Mereka boleh bantu cikgu baru uh, Pusat lama boleh uh, Bantu cikgu Yang Tidak uh, Familiar dengan Otomasi tersebut Okey uh, sistem otomasi ni biasanya ada scanner untuk barcode ya. Ah tu alat pembaca label kod berpalang. Uh, tu rangkaian networking untuk memudahkan cikgu buat aa, kerja, carian maklumat dan laporan. Okey, bab ke-15 yang terakhir ialah program bacaan nilam. Okey, program bacaan nilam eh. nilam ni bukan hanya data saja cikgu eh. Kita kena tahu konsep program nilam sebab Uh, program nilai ini adalah uh, Yang diminta oleh KPM Dilaksanakan di semua sekolah Wajib dilaksanakan uh, di semua sekolah Nanti uh, akan diterangkan tentang nilam eh? Jadi nilam ni bukan semata-mata untuk rekod saja Tetapi berbagai-bagai program yang dijalankan Ada latar belakang Program nilam, rasional, asas pertimbangan, pendekatan model tak tahap progenilam yang dimasukkan dalam PJSK, bintang-bintang tersebut ini akan dijelaskan dalam bahagian nilam nanti ya, dan setiap aktiviti mesti ada pengiktirafan nilam ya Okey, selanjutnya pelaksanaan progenilam juga mesti ada pengenalan pelaksanaan bahan, peranan pengumpulan data jadi pengumpulan data ni biasanya kita akan minta Uh, selalunya setahun dua kali Kadang-kadang bagi tahun uh, Satu tahun tu kita minta setahun sekali Jadi cikgu kena uh, sentiasa alert Peker dengan uh, permintaan daripada pihak kami Sama ada cikgu kumpulkan data uh, setengah tahun Ataupun cikgu kumpulkan data hujung tahun Mungkin okay, setahun dua kali atau setahun sekali Jadi uh, pengumpulan data ini perlu dihantar kepada kami untuk kami hantar pula kepada KPM Penting cikgu ya Sebab ia akan dilaporkan dalam uh, gerakan tablet membaca Contoh-contoh rekod bacaan Lepas tu uh, aktiviti nilai Berbagai aktiviti nilai yang cikgu adakan Seperti aktiviti bulan membaca sepanjang bulan April uh, Hari buku sedunia pada 23 April Dan lain-lain Ini bergantung kepada aktiviti yang cikgu jalankan Okey cikgu Peraturan yang ditentukan oleh pusat sumber sekolah adalah peraturan cikgu sendiri. Kemudian, tentukan dasar sendiri. Eh, Perkuasa ini cikgu yang tentukan dasar sendiri. Mestilah logik, mudah penggunaannya dan selaras dengan pusat sumber sekolah. Jadi, cikgu buat dasar, cikgu tengok pada uh, kelima-lima uh, bab yang kita sediakan Dan apa pengisiannya Adalah ditentukan oleh cikgu Mengikut uh, Template Ataupun uh, Bab yang kita berikan Jadi cikgu uh, Tidaklah terpesong berbagai-bagai bab Kalau dia kata 15 bab 15 bab cikgu Tak payah tambah-tambah lagi cikgu ya. Uh, nanti cikgu pening uh, Dah banyak bab cikgu tak boleh uruskan Jadi kita kena uruskan dengan lebih uh, bersistematik Okey, kita akan adakan kuis cikgu ya kuis yang akan saya berikan ini cikgu perlu dengar dan jawab soalan yang diberikan kemudian cikgu tulis dalam word uh, tulis nama cikgu nama sekolah cikgu tajuk khusus iaitu khusus asas pengurusan pusat sumber sekolah nama slot atau topik ha, contoh sekarang ini ialah fail kuasa lepas tu cikgu dengar soalan daripada uh, saya dan cikgu berikan jawapan di dalam uh, words dan jawapan naklah dia emailkan kepada saya arinawati muhammad yasin at gmail.com tidak lewat pada 30 September 2020 Okey a uh, cikgu akan a uh, dengan betul-betul eh soalan-soalan kuis yang akan saya berikan a uh, sebentar lagi